Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, pada hari ini kita akan sambung Edutalks kita volume yang ke-9 berkenaan dengan langkah-langkah penyelesaian yang seterusnya melalui kajian yang telah dilakukan oleh pihak UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations. Okay, 9 ideas for public actions in post-COVID world. Okay, sekarang langkah yang keempat. Jom kita lihat. Kajian yang menggariskan bahawa and emphasize on students, youth and children's participation and rights. Secara literal ni kita boleh faham bahawa partisipasi daripada golongan murid, daripada golongan stakeholders ni perlu bukan sahaja pemikir-pemikir yang berada di peringkat tertinggi, namun mereka-mereka yang sedang menghadapi pembelajaran juga perlu diambil kira dan diterima pandangan yang telah dibawakan oleh mereka. Participation of students and young people broadly in order to construct with them the change that they wish to see. Okay, apa yang perubahan yang mereka hendak, apa aspirasi yang mereka lontarkan itu perlu kita timbang supaya mereka tahu apa yang mereka nak capai dan juga kurikulum tersebut dibina di atas aspirasi tersebutlah. The exceptional measure related to COVID-19 have indeed put a significant numbers of people to a great discomfort all over the world. Mental health and well-being of the children and youth has been greatly endangered. Bermaksud dampak negatif yang telah dibawakan oleh COVID-19 semenjak penutupan sekolah telah memberikan mental health cabaran dari segi kesihatan mental kanak-kanak kerana mereka mempunyai cabaran yang tertentu. Mereka tidak dapat untuk berinteraksi secara bersemuka dan juga ataupun secara langsung lah. We also need to think in the medium term so that extraordinary situation young people have experienced becomes an opportunity for learning how to meet the challenge in our time. Perkara yang kelima juga yang dicadangkan ialah protecting the social space of the school in the transformation of educations. The educational landscape nowadays undergoing a radical transformations. Dapat beberapa aspek, misalnya ialah teknologi yang mana kita perlu untuk lakukan secara yang lebih agresif dan juga meluas. The COVID-19 crisis has reminded us that school is not only for formal education, malah lebih daripada perkara itu. Misalnya menyediakan keperluan tempat di mana mereka menjalani keperluan sosial. Okay, sekolah juga berperanan untuk menjaga kesihatan. Misalnya ialah menyediakan pemakanan yang seimbang dan juga bernutrisi kepada golongan-golongan yang kurang berkemampuan, menyediakan tempat pembelajaran dan juga tempat perlindungan yang selamat. Education and learning are about human interactions, dialogue and exchange. Interaksi sesama manusia merupakan satu teras yang sangat penting dalam pembelajaran di mana murid berbincang, bertukar pandangan, berdebat dan berdiskusi tentang sesuatu perkara yang mana membuka minda mereka tentang pemikiran yang lain, idea yang lain dan juga pandangan yang berbeza dengan mereka. We can expect to increasingly have hybrid form of teachings and learning in different spaces inside and outside the school at different time using a multiplicity of means and method. Antara contohnya ialah individual study, group work, one-to-one meetings with teachers, research project, citizen science, community service and performance. Jadi pembelajaran hybrid ni menggabungkan pembelajaran secara bersemuka dan juga pembelajaran secara dalam talian. Keperluan. Rekomendasi yang keenam ialah free and open source technologies for teachers and students. A global collaborations among governments, philanthropy and non-profit organizations to develop and distribute open educational resources and open platform. Technology has liberated learning from being restricted to fixed and predetermined location, fundamental changing of the way that knowledge circulate. Kita boleh katakan bahawa pendekatan menggunakan teknologi telah membuka satu ruang ataupun cabang baru kepada creative process di mana guru ataupun tutor boleh merangka pembelajaran secara kreatif yang mana suit ataupun bersesuaian dengan
keperluan murid mereka. Jadi pihak yang bertanggungjawab perlu menyediakan satu platform pembelajaran secara terbuka di mana guru dan juga pelajar boleh akses terhadap bahan-bahan yang tertentu. Secara tidak langsung meringankan beban yang ditanggung oleh guru di mana mereka perlu untuk melaksanakan, mereka perlu berjam-jam untuk menghasilkan bahan yang spesifik, dan kita sangat aware bahawa teknologi, fasiliti dan juga kemudahan itu perlu untuk ditambah baik daripada masa ke semasa. Setakat itu saja sharing kita pada kali ini. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.